Hello, good morning, good morning, good morning. Hello, good morning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Pagi ni hari kedua di ICM Bangkok 2018. Check it out. Okay, pagi ni kita berjalan lagi menuju ke Konrad Hotel. Bangunan ataupun hotel di mana dijalankan sesi ICM. Okay, saya nampak sesuatu. Jom. Oh. Ni ada lelaki engineer ni buat baju tau. Ha. Jadi kita sampai nak tempat buat baju. Yes, of course. Saya akan pergi. Mesti pergi. Lucky Angel ke? Maksudnya baju perempuan pun dia buat sini. Okey, kita dah sampai. Dah dia. Keadaan di waktu pagi, orang-orang hebat sedang mengambil makanan. Oh, dah busy yang senang hati. Masya Allah. Kita dah busy mestilah kena senang hati kan. Kita dah dapat tiket kan. Amin. Sebab dah tahu dah tahun ni nak kena buat apa. Jom layan. Kita layan makan dulu pagi ni. Ya. Saya nak ucapkan tahniah kepada all of you. Kita nak ucapkan terima kasih. Sebenarnya tahniah yang sangat besar, tahniah kita dapat telah berjaya. Orang kata antara title yang paling tinggi growth dia masa tahun 2017 hampir 10,000%. Wow. Di kata mereka, mereka telah capai, followers telah capai 4 juta lebih ke depan. 4 million plus. Dia orang pun dah lupa dah figure. Dia 10,000%. Yang kita rekod dan kita tahu mana mereka. Dan tahniah kepada both of you. Dan harap tahun 2018 ni mencabar lagi lah. Tengok cabar, laba lagi lah 100%. By the way, saya nak tanya, apa yang you belajar both of you dalam kelas? The whole day, daripada sesi pagi sampai sesi petang. What do you learn? Saya lupa. So saya belajar ialah focus. Fokus, dok ajar fokus. Alhamdulillah, tadi baru saja di interview sesi live dengan team ritual. Alhamdulillah kami di interview oleh team ritual. Memang ICM kali ini Masya Allah, Allah bagi satu keistimewaan yang sangat best. Allah pinjamkan rasa Allah pinjamkan rasa kejayaan untuk saya dan isteri bersyukur. Here are we in the second day of ICM. Let's go. Woo! And this is my seat. We have this guy, and this is my wife, and this is Nisha, and this is Kade, and this is Doctor. Hello. Alhamdulillah, first session for second day dah selesai. So, sekarang kita sedang beratur untuk makan tengah hari. So hari ni kita belajar tentang more on marketing. More on marketing and more on branding punya strategi. I mean, Doc ajar fikir how to set your brand, position your brand to start to let people ingat tentang you punya brand. Benda ni Doc mengajar dalam MMM, tapi Doc recap balik semula and bagi lebih lagi deep. So sangat-sangat best, sangat-sangat terkesan. And ini kawan-kawan yang datang makan. Thank you. Oh, thank you very much. This gentleman just helped me to find a shop. Oh. I went to Dubai. I went to Dubai in 2014. Just anytime, brother, anytime you come and see me, no problem. Yeah. You got time. So thank you very much for suggesting us. Thank you. Thank you, bye-bye. Bye.
Okay, so kita nak kita ada shoot untuk live di FB iFlawless HQ. Okay, Nina akan live sekejap lagi. Kisah berita, kisah ke berita? Berita tentang dinner dan juga pelancaran produk packaging terbaru iFlawless telah dikeluarkan, telah direncanakan di dalam surat khabar utusan Malaysia dan akan menyusul di dalam akhbar-akhbar lain, majalah juga, majalah lain, majalah juga. Masya-Allah. And one more thing, hari ni kita dapat berita. Kita tak tahu sebenarnya kita di antara Titan 2017. Itu tadi saya dah mention dalam blog saya. Okay. So ada orang nak take over vlog. Ada orang nak take over vlog saya, okay? Kita tak boleh bagi dia bercakap selalu. Sebab kalau dia bercakap nanti dia ingatkan macam vlog ni dia yang punya. Okay. Okay lah ha. Welcome ha. So guys, the challenge when you go for travel and you bring your drones, especially Sparks DJI, is you have to update your drone. So kalau katakanlah you dah spare half an hour for you to fly and you dah jumpa location tu, tiba-tiba you on and tiba-tiba dia minta update macam gini. So memang kena layan dia update, kenalah tunggu sekejap. So dan masa dia terbuang macam tu juga. So it's okay, maybe ada hikmahnya. And Spark cakap memang kena update. Every time kalau dia request to update, you have to update. Kalau tak, you punya drone mesti berkemungkinan besar akan meninggalkan you. So kita tunggu je lah. My god, I just have a chance to fly my drone and to take a footage just around the hotels to see what did a bird see up there. So it's very nice, it's very wonderful. It's a very cool Bangkok. Sangat cantik Bangkok, pandangan daripada atas, kalau korang boleh nampak yang korang tengok dekat dalam video tadi. Okay, okay, dah habis second session untuk second day. Nina tak ada sekarang ni, so I have to take care of Nina bags and kena ambilkan Nina punya makanan sekali. Dia pergi solat. Ah, dia dah datang. Itu dia, nampak tu. Nampak dia berjalan tanpa, oh dia pergi mencari suaminya. Okay, jom kita tengok misi Nina mencari suami. Misi Nina mencari suami. Ah, dia akan pergi. Spend sikit masa untuk keluar berjalan-jalan di mall. Mall ni dekat sebelah, dekat sebelah hotel tempat kita bersidang sahaja, tempat kita bermesyuarat sahaja. So apa kita nak cari kat sini, babe? Evening dress. Evening dress. Yeah. Kalau ada lah, insyaAllah. Fokus lari. Kedai baju. Fokus lari. Ini kedai baju. Okay, okay. So Nina jumpa tempat jual dress. And saya nampak dekat belakang sana ada kedai jual kasut, leather shoes. Oh my god. Ni semua barang-barang antik. It's all leather works. Leather bags, leather sofa and leather shoes. Kita tengah on call dengan Arman. Hari ni datang Mato Ia. Kan on call dengan Arman. Tak nampak lah muka kita. Arman, hai. Lagi 4 hari datang. Arman, cium sikit. Mana Arman ni nak tengok muka? Ha, tu? Wah, ada toy. Toy apa tu? Ada one. Ada. Banyaknya toy. Siapa belikan? Hi baby, I love you. Main dengan Cuk Amin lah, jangan sedih-sedih lah. Dia
kita dah berapa jam tu? Kita dah berapa jam tu? Mentorkan dia ni. Kita dah berapa jam? Biasanya daripada awal start kelas. Oh, berapa jam dah minta RM35,000 lepas tu. Garang macam nak mampus. This is Nisha. Say hi, Nisha. Hi. Siapa yang tengok? But this is for my vlog. Okay, tak habis lagi duduk dengan dia. And we learn much thing dengan Nisha kan? Okay, jom sambung gila lagi dengan Nisha. Alhamdulillah. Sudah tamat sesi kedua, hari kedua. Sesi ketiga ICM. So, hari ni habis awal. Supaya kita boleh rehat awal. Esok, start pun? 8 macam biasa. So, kita nak balik bilik. So, awak plan apa? Kalau kita tak ada plan nak keluar, saya nak panggil orang untuk datang spa di dalam bilik kita. That's a great idea. Tapi sebelum tu kita pergi 7-Eleven untuk mencari makanan sampingan. Sama lah. Okay, let's go. Leaf Titan. Dah. Keluar. Tak benar lagi iPhone X, tak tahu lah. Selam ni kita sedang hashtag misi mencari Maggie. Mencari 7E. Hashtag pinjam duit Nisha. Tengok dia punya berkira. Hebat. Sekarang ni kita on the way ke 7-Eleven. Dan kita cuma bawa 4 orang ni, ada 500 baht je. Ya. Yeah. Misi. Hashtag misi 500 baht. Jumpa 7E.